Selamat terus. Lagi, selamat terus. Di mana? Okay, sepatah dua kata, lu perang? Kami berjaya ngalah kena ni. Tak ah, kan lah. Kami dikalahkan. Kami mati ke? Kami dah mati ke? Kami akan lapang lagi. Kami mati lah. Tak, kami hidup lagi. Apa? Kalah. Eh, kau kalah lu. Bukan? Kita pasak macam biasa lah. Kita cuma alihkan je. Udahlah. Kita nak tolong orang tak. Tua ye cabar seorang depan. Tonton macam pahlawan dulu. Ye. Waktu bagi psikologi ah, dong kalah seorang tu betul seorang. Jangan kalah. Ah, jangan kalah. Satu peluru ah. Dua peluru. Okey. Bagi dia balik dulu. Okey, aku penjaga tu, penunggu sini. Okey, volunteer. Aku volunteer ni. Okey, tiang mana? Aku sini. Okey. Aku tiang ni. Siapa backup aku seorang? Backup. Ada dua lagi tiang. Siapa lagi? Tiang tadi. Ha, okey. Come on. Aku nak kau. Mati. Yang masih tinggal. Mati. Aku ni tak dapat lagi satu ni. Tu sorang. Di atas sama seorang ni berlaku. Ha? Berani mati ke?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127